Kita punya apa? Bising. Fitness move. Fitness move. Mami. Kita sampai nak bilang. Jom kita makan. Jom. Sampai dia. Wow. First time tengok. First time buat tengok. Puan muak. Ayo. Puan ni. Aduh, puan buka ayo. 65 V10. Dapat V12. Betul. Tak rem ke? Oh, yes. Mesti keluar api. Haa, mana main sarang tu? Akhirnya cari. Amin, jangan pergi lari-lari. Utama motor. Utama? Eh, masuk! Eh, masuk!